guna bau deh. Ni and third. Okey. Berangkat. Okey, dan break. From here sepak sila. Pam. Yeah, kan? Oh. Okey. Yeah. And then you. Okey. Okay, order. In. Okay. Hit. Hussein, drop sini. Okay. Drop dengan body weight. Naik atas. Okay, daripada sini. Kita dah boleh tolak dia masuk. Okay, turun. Naik. Naik. Okay, dapat dah. Now you see where the tiger is. So, so daripada sini. Tengok eh. Turn. Turn. Out. Dari sini ya. Turn. Bawa. Pergi sana. Lunch. Okay. Sini boleh turn. Bam. Bam. Okay. Cepat. Okay. No. Okay. Masuk. Okay. Okay. Ni pun dah consider one lock. Oh, and break and lock. Kalau dia threaten, pusing. Pusing this side. Cannot. Because you got it locked. Bila dia pusing je that side. Okay, masuk sini. Oh, good job. Kunci ambil set. Okay. Jalan terus. All the way. Okay, dapat. Tengok kan? Tengok. Okay, kalau sangkut, jangan mati akal. Nampak tak? Jangan sangkut. Ini sangkut. Tak ada. Faham? Macam daripada sini kita boleh turn balik.